Murid-murid, hari ini Cikgu Si akan mengajar unit 23 muka surat 130. Hari ini kamu perlu membina dan menulis ayat berdasarkan gambar. 同学们，你们今天要根据图片造出和写出句子。Sekarang, mari kita baca kosakata. Ternampak, 看见。Ternampak, 看见。Haiwan, 动物。Haiwan, 动物。Merakamkan gambar, 拍照。Merakamkan gambar, 拍照。Mencangkul tanah, 锄地。Mencangkul tanah, 锄地。Membubuh baja, 施肥。Membubuh baja, 施肥。Menghias, 布置。Menghias, 布置。Seterusnya, mari kita lihat pada buku teks. Melawat ke zoo, 参观动物园。Banyak haiwan, 很多动物。Merakamkan gambar, 拍照。Melihat burung, 看鸟。Membaca maklumat, 读资料。Murid-murid, sekarang kamu perlu membina dan menulis ayat berdasarkan gambar。同学们，现在你们要根据图片造出和写出句子。之前Cikgu Si教过你们了，要造句我们必须要有 subject 人物， kata kerja 动词， object 物品，还有 perluasan 扩写。Sekarang mari kita membina dan menulis ayat berdasarkan gambar pertama。现在我们来写第一张图片的句子。Banyak haiwan, 许多动物。同学们，我们来看一看这张图片里面有什么动物呢？ Gajah, 大象。Zirafa, 长颈鹿。Orangutan, 猩猩。同学们，国文课本里面已经有第一张图片的句子了。Weihan dan Zali ternampak banyak haiwan. Weihan 和 Zali 看见许多动物。图片里面的人物有两位男孩，那我们就帮他命名为 Weihan dan Zali。那他们两个在做什么动作呢？他们正在看，对不对？所以我们就写 ternampak。那他们看见什么呢？他们看见 banyak haiwan, 许多动物，就在后面写上 banyak haiwan。Seterusnya, mari kita bina ayat berdasarkan gambar kedua。现在我们来造第二张图片的句子。句子里面一定要有 merakamkan gambar, 拍照。有一位女生正在拍照，对不对？那她正在拍什么照片呢？她正在拍这个动物的照片。这是什么动物呢？ Haiwan ini ialah monyet, 猴子。那我们可以说这位小女孩正在拍猴子的照片，对不对？首先我们要写上 subject 人物，帮这位小女孩命名为 Xingling。那接下来我们要写上 kata kerja 动词。那 Xingling 正在做什么动作呢？ Xingling 正在拍照，拍照是 merakamkan gambar， 所以我们就写 Xingling merakamkan gambar。接着我们要写上 object 物品。那 Xingling 正在拍什么照片呢？Xingling 正在拍 monyet 猴子的照片，对不对？所以我们可以写上 monyet。那接下来我们要写上 perluasan 扩写。那这题我们可以写上什么扩写呢？我们可以写上 Xingling 使用什么东西来拍照呢？我们可以写上Xingling用相机拍照，对不对？
使用相机 dengan menggunakan kamera. Singling merakamkan gambar monyet dengan menggunakan kamera. Singling 使用相机拍猴子的照片。Seterusnya, mari kita bina ayat berdasarkan gambar ketiga. 现在我们要来造第三张图片的句子了。Melihat burung 看鸟，图片里面有2位男孩正在看鸟，而这2位男孩就是第一张图片的这2位男孩，对不对？所以一个是威汉，一个是 Zali。那我们可以说威汉和 Zali 在看鸟，这个是什么鸟呢？同学们？这就是孔雀，孔雀叫做 burung merah， 孔雀。那我们造句的时候要先写上 subject 人物，图片里面的人物有 Weihan dan Zali。接着我们要写上 kata kerja 动词，他们2个正在做什么呢？他们2个正在 melihat， Weihan dan Zali melihat， 他们正在看，他们在看什么呢？现在我们要写上 object， 他们正在看 burung merah， 所以我们写上 burung merah。那同学们，如果你们要写上 perluasan 扩写的话，你们也可以写上地点 di zoo。Seterusnya, mari kita bina ayat berdasarkan gambar keempat。现在我们来造第4张图片的句子。Membaca maklumat， 读资料。图里面有一位小女孩，对不对？这位女孩呢，她正在读资料。她正在读什么资料呢？这是什么动物呢？同学们，这是鸵鸟，对不对？鸵鸟叫做 burung unta， 鸵鸟。那现在要造句的话，要先写上 subject 人物，帮这位小女孩命名为 Nani。接着我们要写上 kata kerja 动词， Nani 在做什么事呢？ Nani 正在 membaca maklumat， 所以我们就写上 Nani membaca maklumat。Nani 正在读什么资料呢？ Nani 正在读鸵鸟的资料，对不对？所以我们可以写 tentang burung unta。 Nani membaca maklumat tentang burung unta。 Nani 读关于鸵鸟的资料。Murid-murid, adakah senang membina dan menulis ayat berdasarkan gambar？ 同学们，根据图片造出和写出句子是不是很简单呢？ Sekarang, mari kita baca ayat bersama-sama。 现在我们一起读句子。Melawat ke zoo， Weihan dan Zali ternampak banyak haiwan。 Singling merakamkan gambar monyet dengan menggunakan kamera. Weihan dan Zali melihat burung merah. Nani membaca maklumat tentang burung unta. Seterusnya, tibalah masa untuk membuat latihan. Murid-murid, sila buat buku aktiviti jilid kedua, muka surat 62。 同学们，请做国文活动本下册的第62页。Bina dan tulis ayat berdasarkan gambar。 根据图片造出和写出句子。Mencuci longkang， 洗沟渠。Mencangkul tanah， 锄地。Membubuh baja， 施肥。Membuat craft tangan， 制作手工艺品。Menghias halaman rumah， 布置庭院。同学们，现在你们要用这些词根据图片造出句子。那造句刚才节顾系说了，一定要有 subject, kata kerja, object, dan perluasan. Murid-murid, sila bina dan tulis ayat berdasarkan gambar sekarang. 同学们，请你们现在根据图片造出和写出句子。你们在做的当儿，可以把影片按暂停，做好了之后再继续播放，检查你的答案。Murid-murid, sudah siap? 同学们，你们都做好了吗？ Mari kita bincang jawaban sekarang. 我们现在一起来讨论答案。Soalan pertama， 第一题 ，mencuci longkang， 洗沟渠。同学们，
现在我们要造句 mencuci longgang。那首先我们要写上 subject 人物，看一看这是谁呢？这个人他是有胡须的，有 misai， 所以我们知道他是成年人。那这故事帮他命名为 Ayah Jared 的爸爸。接着我们要写上 kata kerja 动词 Jared 的爸爸在做什么呢？他在mencuci longgang。mencuci 是 kata kerja， longgang 是 object。那接下来我们要写上 perluasan 扩写。在这里这故事选择写上 D 这个 perluasan。那我们来看一看 Jared 的爸爸在哪里洗沟渠呢？一定是在屋外洗沟渠，对不对？所以我们可以写 di luar rumah。 Ayah Jared mencuci longgang di luar rumah。 Jared 的爸爸在屋外洗沟渠。Seterusnya soalan kedua， 第二题 mencangkul tanah 锄地。首先我们要先写上 subject 人物。同学们帮这位小男孩取个名字，那这故事叫他 Abang Jared， Jared 的哥哥。那你们要写上其他名字也是可以的哦。接下来我们要写上 kata kerja 动词。 Jared 的哥哥正在做什么事呢？他正在 mencangkul tanah， 他正在锄地。mencangkul 是 kata kerja， tanah 是 object。那接下来我们要写上 perluasan 扩写。在这里这故事用 pada。 那我们来看一看 Jared 的哥哥在几时锄地呢？这故事觉得这个是在早上，所以我们可以写 pada waktu pagi。 Abang Jared mencangkul tanah pada waktu pagi。 Jared 的哥哥在早上锄地。Seterusnya soalan ketiga， 第三题 membubuh baja 施肥。首先我们要先写上 subject 人物，先帮这位小男孩取个名字，这故事叫他为威汉。接着我们要写上 kata kerja 动词，威汉正在做什么事呢？我们知道威汉正在 membubuh baja， 他正在施肥。现在我们来看一看图片，威汉把肥料放到哪里呢？他放到这棵树，对不对？所以我们可以写 Weihan membubuh baja pada pokok bunga。 威汉施肥在花草树木。那接下来这故事要加上 perluasan 扩写。在这里这故事用 supaya 为了。那你们想一想，为什么威汉要施肥在这棵树呢？是以便让这棵树长得茂盛，对不对？所以我们可以写上 hidup subur。 Weihan membubuh baja pada pokok bunga supaya hidup subur。 威汉施肥在花草树木，以便长得茂盛。Seterusnya soalan keempat， 第四题 membuat craft tangan 制作手工艺品。同学们，现在我们要来造句了。首先我们要先写上 subject 人物，帮这位小女孩取个名字叫 Sinling。 那接下来我们要写上 kata kerja 动词， Sinling 正在做什么呢？他正在 membuat craft tangan， 他正在制作手工艺品。 membuat 是 kata kerja， craft tangan 是 object 物品。那接下来我们要写上 perluasan 扩写了。那在这里你们如果要写上地点，可以写 di biliknya， 在他的房间里。如果你们的 perluasan 要写上时间，那我们可以写 pada masa lapang， 在空闲时。 Sinling membuat craft tangan pada masa lapang。 Sinling 在空闲时制作手工艺品。Seterusnya soalan kelima， 第五题 menghias halaman rumah 布置庭院。首先我们要先写上 subject 人物，帮这位先生取个名字 Encik Tan。Encik Tan 正在做什么呢？我们要写上 kata kerja menghias halaman rumah。 陈先生正在布置庭院。那接下来我们要写上 perluasan， 这故事要教你们用 supaya。 陈先生布置庭院是以便什么事情呢？为什么陈先生要布置这个庭院呢？
是为了让这个庭院看起来更美观，对不对？所以我们可以写 kelihatan ceria. Encik menghias halaman rumah supaya kelihatan ceria. 陈先生布置庭院，为了看起来美观。Murid-murid, adakah senang membina dan menulis ayat berdasarkan gambar? 同学们，根据图片造句是不是很简单呢？杰古西造的这5个句子只是给你们作为一个参考，你们要造出其他句子也是可以的哦。Sekarang, mari kita baca ayat bersama-sama. 现在我们一起读句子。Ayah Jarid mencuci longkang di luar rumah. Abang Jarid mencangkul tanah pada waktu pagi. Weihan membubuh baja pada pokok bunga supaya hidup subur. Singling membuat kraft tangan pada masa lapang. Encik Tan menghias halaman rumah supaya kelihatan ceria. Murid-murid, setakat ini sahaja pembelajaran kita pada hari ini. Sekian, terima kasih.